Teknologi yang canggih tidak dinafikan mampu memudahkan urusan kita, tetapi bukanlah mengambil tugas manusia 100%. Seperti teknologi kecerdasan buatan AI tidak mampu berperanan sebagai wartawan dalam menyampaikan maklumat yang sahih dan tepat kepada masyarakat. Menurut wartawan dan pengacara TV antarabangsa Mehdi Hassan, masih terdapat banyak kekurangan pada teknologi itu yang memerlukan sentuhan manusia bagi menghasilkan laporan yang sahih. Mehdi berkata teknologi itu jika digunakan secara bijak, ia boleh dimanfaatkan bagi memudahkan tugas wartawan. Misalnya, dalam kewartawanan penyiasatan, ia boleh digunakan untuk menyemak kesilapan dokumen dan data berkenaan penyata kewangan sesebuah institusi yang disiasat. So there is a big role that AI can play in investigative journalism. But look, replacing journalists, that shouldn't be the goal. I don't think that can be the goal. There are certain things that only journalists can do, the human intuitions, the human judgments, the moral judgments, physically being on the ground in certain places in a way that an AI tool can't be. So I think it's key that we have to switch the conversation away from replacement, which is always the fear. Tambahnya, masyarakat perlu mempunyai mentaliti untuk menyesuaikan diri dengan perkembangan teknologi seperti AI bagi mempermudahkan tugasan harian. Bagaimanapun, kebergantungan sepenuhnya kepada teknologi AI mampu mengundang kepada pelbagai risiko sekiranya tiada semak dan imbang dilakukan sebaiknya. Dakwanya ini terbukti di Amerika Syarikat apabila sebuah portal digital menggunakan teknologi tersebut untuk menghasilkan penulisan berita tanpa memaklumkan kepada umum ia dihasilkan oleh AI. And I think something like more than 40 of those 70 articles ended up having massive inaccuracies in them. And human beings, human journalists had to come and correct those pieces and add corrections to the speech. It was embarrassing. So you know this great, oh, AI will replace human beings. Actually human beings had to come and correct the AI because AI is fallible just like human. Justru, beliau mencadangkan agar Malaysia mewujudkan undang-undang khusus berkaitan perakuan hak atau Bill of Rights bagi melindungi pelanggaran oleh mana-mana pihak.